Assalamualaikum semua dan salam sejahtera pelajar-pelajar yang cikgu sayangi. Apa khabar semua? Cikgu harap anda semua dalam keadaan sihat. Saya Cikgu Hir. Episod kali ini akan menerangkan bab 4 iaitu perusahaan kecil dan sederhana bahagian 1. Episod ini akan menerangkan unit-unit perniagaan dan ciri-cirinya. Sebelum itu, mari kita kenali terlebih dahulu unit-unit perniagaan yang ada dalam negara kita. Jom kita lihat dahulu gambar-gambar unit perniagaan yang telah cikgu sediakan. Cikgu rasa anda semua pernah melihat unit-unit perniagaan seperti mana cikgu tunjukkan sebentar tadi di kawasan sekitar anda sebelum ini. Gambar-gambar yang cikgu tunjukkan tadi boleh kita kategorikan kepada unit perniagaan milikan tunggal, perkongsian, syarikat sendirian berhad, syarikat awam berhad dan koperasi. Unit-unit perniagaan ini pula boleh dibezakan mengikut ciri-cirinya seperti milikan, modal, liability, pembentukan, pengurusan, agihan untung rugi dan cukai. Mari kita lihat gambar unit perniagaan yang pertama iaitu milikan tunggal. Perniagaan ini dimiliki oleh seorang pemilik sahaja. Kebijaksanaan dan kebolehan pemilik akan menentukan kejayaan dan kegagalan perniagaannya. Modal milikan tunggal ini disumbangkan oleh pemilik sendiri, sama ada daripada hasil tabungan atau pinjaman daripada ahli keluarga, sahabat atau institusi kewangan. Kesannya, kita boleh rumuskan modal milikan tunggal ini kecil dan terhad. Bagaimana pula dengan liability ya? Ya, pemilik akan menanggung liability tidak terhad, iaitu pemilik akan bertanggungjawab sepenuhnya terhadap risiko perniagaan. Ini bermakna sekiranya perniagaan ini gagal, bukan sahaja melibatkan jumlah modal yang disumbangkan, tetapi akan melibatkan harta dan wang peribadi pemilik sendiri untuk menyelesaikan segala hutang dan kerugian yang dialami. Pemilikan tunggal ini ditubuhkan di bawah Akta Pendaftaran Perniagaan 1956, Pindaan 1978. Pendaftaran akan dibuat di Pejabat Pendaftar Perniagaan. Pemilik wajib memperolehi lesen perniagaan daripada pihak berkuasa tempatan. Pemilik tunggal akan menguruskan perniagaannya sendiri dengan bantuan ahli keluarga atau mengupah seorang atau dua orang pembantu. Pemilik bebas untuk mengurus, mengawal dan membuat keputusan perniagaannya. Pemilik akan menikmati semua keuntungan dan akan menanggung semua kerugian perniagaannya. Pemilik perniagaan tunggal ini hanya perlu membayar cukai pendapatan perseorangan. Tiada cukai perniagaan
dikenakan ke atas perniagaan ini. Cikgu harap anda semua sudah faham dengan jelas ya ciri-ciri perniagaan milikan tunggal ini. Baiklah pelajar-pelajar semua, sekarang mari kita lihat pula gambar yang kedua ini. Apakah jenis perniagaan ini pula? Ya, betul. Ini pula ialah jenis perniagaan perkongsian. Mari kita berkenalan pula dengan ciri-ciri perniagaan perkongsian. Perniagaan perkongsian ini dimiliki oleh sekurang-kurangnya 2 orang rakan kongsi dan tidak melebihi 20 orang rakan kongsi. Melalui perniagaan perkongsian ini, gabungan modal, kepakaran, kemahiran dan pengetahuan yang ada dalam diri rakan-rakan kongsi dapat dilakukan. Semangat bekerjasama perlu kuat dalam kejayaan perjalanan perniagaan perkongsian ini. Perniagaan perkongsian ini boleh dibahagikan kepada beberapa kategori, iaitu perkongsian biasa, perkongsian perbankan dan perkongsian perkhidmatan profesional. Bagi perkongsian biasa, rakan kongsi tidak melebihi 20 orang. Manakala perkongsian perbankan, rakan kongsi tidak melebihi 10 orang dan perkongsian profesional pula, rakan kongsinya tidak melebihi 50 orang. Baiklah, pelajar-pelajar semua. Cuba kita fikirkan bagaimana pula dengan modal. Modal diperolehi dari mana? Rakan-rakan kongsi akan menyumbangkan modal berdasarkan persetujuan dalam ikatan perkongsian. Namun begitu, ada rakan kongsi yang tidak menyumbangkan modal dan ia dikenali sebagai rakan kongsi nominal. Rakan kongsi nominal hanya membenarkan namanya digunakan dalam perniagaan. Rakan kongsi akan menanggung liabiliti tidak terhad kecuali rakan kongsi terhad. Ini bermakna sekiranya perkongsian ini mengalami kerugian, rakan-rakan kongsi bukan sahaja kehilangan modal yang disumbangkan tetapi juga akan melibatkan harta dan wang peribadi rakan kongsi. Perniagaan perkongsian ini ditubuhkan di bawah Akta Perkongsian 1961. Perniagaan perkongsian ini boleh mendaftar nama perniagaan dengan nama perniagaan tertentu atau boleh menggunakan nama rakan-rakan kongsi. Perkongsian ini juga wajib memperolehi lesen perniagaan daripada pihak berkuasa tempatan. Siapa pula yang akan menguruskan perkongsian ini? Baiklah pelajar semua. Perkongsian ini akan diuruskan oleh rakan kongsi yang aktif. Rakan kongsi aktif ini akan dibayar gaji atau allowance mengikut syarat-syarat perjanjian. Perniagaan ini juga akan mengupah pekerja untuk membantu pihak rakan kongsi menguruskan perjalanan perniagaan ini.
semua perniagaan yang dijalankan pasti bermatlamatkan untung. Anda setuju atau tidak dengan cikgu? Bagaimana pula dengan agihan untung rugi dalam perniagaan perkongsian ini? Baiklah, pelajar-pelajar semua. Untung rugi perkongsian akan diagihkan mengikut nisbah yang dipersetujui dalam perjanjian. Jika tiada ikatan perkongsian dilakukan, untung rugi akan diagihkan secara sama rata seperti yang termaktub dalam Akta Perkongsian 1961. Akhir sekali, bagaimana pula dengan pembayaran cukai, ya? Perniagaan perkongsian ini tidak perlu membayar cukai perniagaan. Setiap rakan kongsi hanya perlu membayar cukai pendapatan perseorangan sahaja. Baiklah, pelajar-pelajar. Unit perniagaan milikan tunggal dan unit perniagaan perkongsian telah kita lihat. Mari kita lihat unit perniagaan seterusnya berserta ciri-cirinya pula. Anda pernah lihat jenis-jenis unit perniagaan ini? Cikgu percaya anda semua pernah melihatnya. Cuba anda teka apakah jenis unit perniagaan ini. Ya, betul. Ini contoh jenis unit perniagaan berhad yang boleh dibahagikan kepada syarikat sendirian berhad dan syarikat awam berhad. Kedua-dua syarikat ini mempunyai ciri-ciri yang hampir sama, tetapi ada juga sedikit perbezaannya. Maka, cikgu akan menerangkan syarikat sendirian berhad dan syarikat awam berhad ini secara serentak. Mari kita kenali dengan lebih mendalam ciri-ciri kedua-dua jenis syarikat ini. Syarikat sendirian berhad ditubuhkan dengan bilangan ahli antara 2 orang hingga 50 orang melalui penjualan saham kepada ahli yang dijemput. Maksudnya di sini, pemegang saham biasanya terdiri daripada ahli keluarga, saudara mara, sahabat dan pihak-pihak tertentu yang dipelawa. Manakala syarikat awam berhad ditubuhkan dengan bilangan ahli antara 2 orang dan tiada had maksimum melalui penjualan saham kepada orang ramai. Penubuhan kedua-dua syarikat ini iaitu syarikat sendirian berhad dan syarikat awam berhad adalah di bawah Akta Syarikat 1965 dan didaftarkan dengan pendaftar syarikat. Okey, mari kita lihat bagaimana pula syarikat sendirian berhad dan syarikat awam berhad ini diuruskan. Syarikat sendirian berhad dan syarikat awam berhad diuruskan oleh lembaga pengarah yang dilantik dari kalangan pemegang saham semasa mesyuarat agung tahunan. Pemegang saham yang memiliki saham syarikat yang paling banyak berhak untuk mengawal syarikat tersebut. Manakala operasi syarikat akan dibantu oleh pengurus dan pekerja yang diupah. Bagaimana dengan modal pula untuk kedua-dua jenis perniagaan ini?
baiklah untuk memperolehi modal, syarikat sendirian berhad akan menerbitkan saham kepada individu tertentu sahaja sebagai pemegang saham. Manakala syarikat awam berhad akan menjual saham dan bond atau debenture kepada orang ramai. Pasti anda tertanya-tanya bagaimana pula dengan liability kedua-dua jenis syarikat ini. Baiklah, mari cikgu terangkan liability pula. Liability pemegang saham syarikat sendirian berhad dan syarikat awam berhad hanya terhad kepada jumlah modal yang dilaburkan sahaja. Sekiranya syarikat mengalami kegagalan, pemegang-pemegang saham hanya mengalami kerugian setakat modal yang dilaburkan sahaja. Tiada melibatkan harta peribadi pemegang saham, ya. Anda terfikir pula tentang untung, ya? Sabar. Cikgu akan terangkan sebentar lagi. Sebelum itu, cikgu ingin ucapkan tahniah kepada anda kerana pelajar semua memang layak menjadi pelajar yang mengambil mata pelajaran ekonomi. Bagus. Teruskan usaha anda dalam menimba ilmu yang berguna untuk masa depan anda. Sekarang, cikgu akan menerangkan keuntungan pula. Keuntungan untuk kedua-dua jenis syarikat ini akan diagihkan dalam bentuk dividen kepada pemegang-pemegang saham. Apabila sudah ada keuntungan, apa patut kita buat, ya, sebagai rakyat Malaysia? Ya, kita kena bayar cukai. Dalam kes ini, kedua-dua jenis syarikat ini perlu membayar cukai keuntungan syarikat atau cukai pendapatan syarikat. Dan akhir sekali, perlu anda ingat, ya, saham syarikat sendirian berhad tidak boleh dipindah milik tanpa persetujuan pemegang-pemegang saham yang lain. Saham syarikat sendirian berhad ini diurusniagakan secara tertutup, iaitu tidak melalui Bursa Malaysia. Manakala syarikat awam berhad boleh dipindah milik secara bebas tanpa perlu mendapatkan persetujuan daripada pemegang-pemegang saham yang lain. Saham ini juga diurusniagakan secara terbuka melalui Bursa Malaysia. Berikut merupakan contoh-contoh syarikat sendirian berhad dan syarikat awam berhad yang ada dalam negara kita. Setakat ini bagaimana? Cikgu harap anda semua boleh memahami dengan jelas jenis-jenis unit perniagaan yang telah diterangkan sebentar tadi. Okey. Ada satu lagi unit perniagaan yang anda semua perlu tahu, iaitu koperasi. Terdapat banyak koperasi di negara kita. Antaranya koperasi PKNS Berhad, koperasi UIAM Berhad, koperasi Anak Kedah, koperasi TMB dan banyak lagi. Koperasi ini ditubuhkan secara sukarela untuk menjaga kepentingan dan kebajikan ahli-ahlinya.
koperasi ditubuhkan secara bersama dengan sekurang-kurangnya 50 orang ahli dan tiada had maksimum. Koperasi ditubuhkan di bawah Akta Koperasi 1993 dan didaftarkan dengan Ketua Pendaftar Koperasi. Ahli lembaga koperasi yang dipilih melalui pengundian semasa mesyuarat agung tahunan akan bertanggungjawab dalam menguruskan koperasi. Koperasi memperolehi modal melalui kutipan yuran bulanan atau tahunan yang dibayar serta saham yang dibeli oleh ahlinya. Semua ahli koperasi hanya mempunyai liability terhad kepada jumlah modal yang disumbangkan oleh mereka. Ahli koperasi akan menerima dividen dan bonus sebagai pembahagian keuntungan koperasi kepada ahli-ahlinya. Koperasi juga dikecualikan daripada membayar cukai. Di sini, cikgu ingin memberi rumusan ciri-ciri setiap unit perniagaan yang telah kita bincangkan sebentar tadi. Mari kita lihat slide ini. Milikan tunggal hanya dimiliki oleh seorang sahaja, perkongsian oleh antara 2 orang hingga 20 orang, syarikat sendirian berhad dimiliki oleh antara 2 hingga 50 orang, syarikat awam berhad oleh antara 2 orang dan tiada had maksimum ahlinya, manakala koperasi dimiliki oleh sekurang-kurangnya 50 orang ahli. Modal pula milikan tunggal dari simpanan pemilik, perkongsian dari sumbangan rakan kongsi dan pinjaman, manakala syarikat sendirian berhad dan syarikat awam berhad daripada penjualan saham dan akhir sekali koperasi dari pembayaran yuran ahli-ahli. Dari segi pengurusan pula, milikan tunggal diuruskan oleh empunya perniagaan. Perkongsian diuruskan oleh rakan kongsi, manakala syarikat sendirian berhad, syarikat awam berhad dan koperasi diuruskan oleh lembaga pengarah yang dilantik. Liability milikan tunggal dan perkongsian adalah tidak terhad. Tetapi, liability syarikat sendirian berhad, syarikat awam berhad dan koperasi adalah terhad. Hanya cukai pendapatan persendirian perlu dibayar oleh milikan tunggal dan perkongsian. Manakala syarikat sendirian berhad dan syarikat awam berhad perlu membayar cukai keuntungan syarikat. Koperasi pula dikecualikan daripada pembayaran cukai. Bagaimana setakat ini semua pelajar? Cikgu harap selepas ini anda semua dapat mengenali dengan jelas jenis-jenis unit perniagaan yang ada di sekitar kawasan anda dan mengingati ciri-ciri yang telah cikgu terangkan sebentar tadi. Sehingga kita berjumpa di episod yang akan datang, kesedaran ekonomi pemangkin pembangunan negara. Bye. Jumpa lagi di lain episod.